Cepat cakap, tanya budak. Mana ada, orang punya motor dia je. Jangan nak tipu. Dia dah gerak. Di dalam video ini, kelihatan seorang lelaki telah berjaya menangkap aktiviti tunangnya yang dipercayai membawa balik lelaki lain masuk ke bilik meninjau ruangan komen. Kebanyakan netizen memuji lelaki berkenaan yang begitu sabar dan langsung tidak mengamuk sewaktu insiden berlaku. Cepat cakap, tanya budak. Mana ada, orang punya motor dia je. Jangan nak tipu. Dia dah gerak lah, sebab tu belum balik dia. Kau nak tipu? Ya, sumpah. Orang tak percaya? Tak percaya apa lagi. Cepat. Cakap mana budak lelaki tu? Cabut selipun. Cepat. Hai. Kak, tak nak buka kan? Buka kita tunggu polis sampai kan? Tak apa, main sini. Main kat bawah. Main. Main sini. Main sini, main sini. Main sini, tak apa. Tak apa. Main sini. Tak main sini, main sini. Ha, main sini, main sini. Tak apa. Kau tahu adik tu nak orang? Ha? Tak apa, tak apa. Orang dah tahu dah. Tak apa. Orang dah tahu dah, awak bawa masuk lelaki. Awak tu tunang orang, awak tahu tak? Tahu tak? Dia tunang orang, tahu tak? Dia tak tunang aku, dia tunang kau. Okey, tak apa. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa, tak ada masalah. Kau tanya dia, kita orang dah bertunang nak kahwin dah. Setakat perempuan macam awak ni kan? Setakat bawa masuk lelaki apa semua, sekarang dah terbukti dah. Keluar dalam kereta aku sekarang. Tolong keluar. Aku minta tolong keluar. Aku buat video ni, tolong keluar. Tolong keluar. Aku tak sentuh awak, aku tak buat apa dengan awak. Selama ni awak dah viralkan, awak dah fitnah orang macam-macam. Tolong keluar, sekarang dah terbukti dah. Awak bawa naik lelaki ke atas. Okey? Tolong keluar. Tolong keluar. Tolong keluar. Aku dah tak ada apa-apa dengan awak dah. Tolong keluar.